ingat depan bangunan pentadbiran. Okey. Kalau dekat uh, kesehatan universiti pun saya ingat dekat jalan tapi kat UPM saya tak nampak uh, pokok bunga tu yang saya nak tunjuk tu. So ini kalau kita tengok yang bahagian ini, tares ni dia adalah indeterminate inflorescence. Kenapa dia indeterminate inflorescence? Because dia berbunga, bunga dia adalah tuanya mula opennya daripada bawah ke atas. Ha, nampak ni? Kiri ke kanan kanan ke kiri. So itu maksud dia. Manakala yang panicle ni pun sama juga. Dia bawah ke atas juga. Cuma dia adalah alternate. Bukannya pada pada satu tu. Faham? Boleh? Terpaling mantap. Thank you, Prof. Alright. Uh, Prof, prof yang Kalau yang korin tu, kira tu alternate lah. Nice. Haa, ya. Yeah. Dia ni, dia alternate lah. Tapi kalau you tengok korim ni, beza dia dengan ni. Kawan ni dia macam uh, satu kawasan, satu kesan Dia ni satu-satu dan dia ke arah sama. Sebab tu dia akan ada flat umbell. Uh, flat korim. Maksud compound korim. Dia satu ini, kain kalau you tengok this korim ni, you look at here. This korim ini, yang ini... Bila dia gabung one part ni sini, dia gabung jadi banyak. Sebenarnya konsep dia sama aja. Ibu rasa tak? Sama aja. As long as you bawa benda ni masukkan dalam handphone you, you pergi dekat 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 ladang tu, you pergi dekat padang tu, you ambil anything plants yang ada inflorescence. So you letak sebelah. Okay, dia punya konsep dia very easy. Apa maksud spike? Dia tidak ada pedicel. Spike meaning that no pedicel at all. Resim, they have pedicel. But the arrangements of the flower similar to the flower, uh, spike. Be, uh, iaitu alternate. Ah, macam gitu je. Manakala Corin pula, compare dengan Ambel, beza dia. Corin, dia punya ni, 1 2 3 4 not in one note dia bukan berada pada one note however ambell must be in one note nampak tak ni satu note kalau kalau di compound ambell pun still one note satu note ini panjang ke sini another pun satu note juga pergi ke sini pun one note juga nampak tak do you understand or not um, ah, so Faham ini you can apply to any flowers in the world if you do not understand this part maka you become trouble because after this i'm not going to show a uh, terrestrial plan no terrestrial plan at all start from today i will teach you how to identify macam mana nak mengenali in terms of aquatic plants and then what is the special characteristic of the aquatic plants the special characteristic of aquatic plants dia duduk dekat mana one dia might be in their leaf or dekat dia punya blade dekat dia punya rhizome or special characteristic ya yeah, at the stem or in the roots or in Ah, uh, so that's why yang part tu i i learn benda adalah ni belajar uh, botany ni i feel feel belajar tumbuhan kenapa because of during during my time my lecturer not teach me in detail about the the, the foundation ah uh, apa yang saya katakan inflorescence tadi, leaf tadi, dia tak ajar saya tu. So I have to find from the book dulu-dulu uh, watch baca and then pergi kepada pokok-pokok so sampailah I jumpa my sifu. Uh, bila I dah buat PhD baru I jumpa sifu how he teach me to become understand about the plants tu just according to the flowers or inflorescence or leaf or the stem. I'm not expert macam my friends tu yang seorang lagi dua tiga orang the expert on flowers and inflorescence. I'm not. I'm expert in the morphological part especially leaf and stem. Nah, kalau si grass tu tak payah ada tak payah ada batang, tak payah ada bunga. Kalau saya jumpa leaf sahaja especially leaf tip dia yeah, so I can identify until the species name. Why? Because I understand the concept Uh, so that's why I mean every semester My master student Mention to me, kenapa masa time Saya dulu prof tak ajar tajuk tadi Tajuk yang Saya ajar you tadi, kenapa prof Mutahara Tak ajar masa mula-mula mengajar saya Aku kata mula-mula aku mengajar kau Aku tak mengajar ekotik putih ni That's why aku tak ajar kau uh, So now Faham kan Okay. Do you know how to preserve the plants? Tahu tak macam mana nak preserve plant? Okay, yeah. Hai berim tu satu. Sebab kita dah faham konsep asas tadi, asas of the plants. Now, how to preserve them? Bila dah preserve and then macam mana kita nak store dia pula That, that plant su sampai ke 200 tahun Do you know plant su kita boleh simpan sampai berpuluh-puluh tahun The first sample we are called type specimen in Malaysia In the world, it's not in Malaysia, in the world For example, Halophila bikerai Iaitu uh, seagrass My species when I'm doing PhD. So that species actually first recorded in Malaysia tahun bila? 1807. Lama tak? And then recorded at Bintulu, Sarawak yet Malaysia tak ada. Not keep, not preserve that sample. Because of during that time, Malaysia dijajah kan? Tak merdeka lagi. So people from overseas yang datang ke Malaysia, they already study about plants. They collect back sample, bring back to their country. And then now that we are called type specimens of the Halophila bicora, will keep dekat mana? Okay, dia simpan di French. Ah, dia simpannya di Perancis tu no. Dia simpannya di Italy sananya Dia simpan di, di British Museum So if you want to study that plants You have to borrow from them Bila you borrow tu dia pakai loan You kena bagi duit deposit dekat dia Yet dia hantar balik dekat you Then you study Dia hantar pun only Some uh, museum tu Dia hantar pada kita The photograph, the film. Dia tangkap gambar, pakai kodak tu. And then they send film to you. So you have to study through film. But other university, other, other, other her tu, herbarium punya museum, dia hantar type specimen. Dia ada lima kan, dia hantar satu. And then dia punya rules and regulation ni bukan main ketat lagi. So itulah caranya how to preserve the sample. So in detailnya, I will uh, share with you kenapa kenapa pula tak boleh share. Nampak tak? Nampak bro. Aku nampak, kau nampak apa? Nampak slide. Yelah slide tu tulis apa? collection preservation of aquatic plants. Okay, collection preservation of aquatic plants. So, betul lah, ya, you nampak. So, this is um, uh, how we collect the the sample. Ini saja je hiasan. Hiasan for you. example, this is the photograph of the uh, aquatic plants. This is how we plant the aquatic plant in the aquarium. So, uh, kita boleh simpan dia simple samples uh, of plant tu kita boleh simpan dry or liquid preserve ataupun kita boleh simpan dia sebagai uh, yang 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 hidup uh, di mana kita nak simpan in aquarium ke in greenhouse or garden or whatever and then kalau yang you katakan herbarium itu adalah one of the uh, dry samples so kalau dalam liquid kita boleh simpan dalam formalin uh, dalam uh, formaldehyde dalam ada banyak lagi, lupa dah. So, why we collect this one? Banyaknya uh, apa? Benda-benda tak ada keedah. Uh, saya tak berapa minat keluar-keluar uh, benda ni. So, why we collect the sample? Dia merupakan untuk provide resource material for plant systematic studies. So, kita boleh uh, gunakan that plants yang kita collect tadi tu for resource material untuk systematic study for next future or the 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 uh, time So they need serve as reference collection for named taxa known as voucher specimen. This is very important. That's why when you collect the sample, too, you have to jot down, write down, record. Dekat mana, what is habitat? What is association with them? Or their growth? Macam mana. So That's why this is yang dikatakan voucher specimen so is very important. Macam just now I mentioned to you about, about the type specimen, informal naming. Reference for identity of taxon in systematic study or in the field study for listic survey. So, yang saya katakan tadi, Halofila Bikurai jumpa first time in Sungai Bintulu, Sarawak. Nowadays, Sungai Bintulu pun dah tak ada, tertimbus. Uh, so, but we have a record. And then, This, this, uh, why we collect ni, They provide information about the aquatic plants. Then the native habitat, or for example, native habitat itu, kat mana dia duduk? Dia duduk atas selut ke? Or together with mangrove? Or subtidal area? Or macam mana? Di sawah padi ke? Some seagrass, ada berada di dalam sawah padi. One, that sawah padi itu, they they have what we call uh, related with the table. With, with the uh, air pasang surut. Huh? So that's why bila air pasang, they come to the to the field tu, to the paddy the field. Then di singgah dekat situ, they produce balik. Dia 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 uh, membiak has meant their life. So that's why kita boleh jumpa that one of the species rupiah maritima first record in Malaysia dekat sawah padi. Dekat mana? Dekat Perak. Ha, uh, so dulu-dulu until now kita kelak kita tak jumpa dah. Why? Because that species become invasive. Dah tak ada dah. Kalau kat Vietnam kalau you tanam benda tu memang kena fine pun. And then, dia juga merupakan produce meaningful product that someone else can verify at any point in the future. So, kita boleh buat bermacam-macam produk, might be we want to study the antioxidants. Antibacteria, anti whatever saja untuk medicine depan. So, that's why we collect that one. Itu tujuan-tujuan kenapa. And then macam mana kita nak collect dia? Must obtain a specific aquatic plant for research study use level information from herbarium specimen so kena ada dia punya localities kena ada dia punya gps nya so that that one is very important the identify di mana region dia tu and then recordkan job downkan different season and different year tak boleh for example this year you dah pergi kawasan laut tu you dah collect sargassum and then you go next year the sargassum dah tak ada you go another to to 5 years after that you jumpa uh, sargassum juga tapi you not collect atau tak ambil photograph tak simpan that information salah because of might be ada sebab kenapa within five years tu dia tidak ada. And then come tu bila after five years, the sargassum come in, look around. Is it the only monospecific species or mixed with other species? That's one is very important. That's one yang kita pergi tu we have to know. Is it the wet season, rainy season or macam mana? Or dry season. So this is very important and then when you want to study in the marine park for example we have to get permit Okay, tak boleh uh, over collect the specimen sebab apa bila you banyak-banyak kutip tak ada pek dah you buang merata habis bau habis bau busuk habis rosak so tak payah collect macam mana kita nak collect enough for our study only then dia bukannya uh, perlu banyak when we collect sample for example kalau dekat Sarawak you want to collect this sample or Sabah you tak boleh suka-suka hati walaupun you rakyat negara Malaysia you have to get permit from the Sarawak biodiversity to get the permit more or less one six to one six month to one year my experience in Sarawak how to collect the sample they ask me to collect only two sample i kata tak boleh two sample tak cukup nak herbarium yet i have to submit your my herbarium also to you so that's why we have to deal with them so five sample to ten sample untuk kita collect for enough okay macam mana pula kita nak nak buat benda ni kalau kita tengok dia kata Collect listed taksa And then kita kena tengok dia rare ke, endangered ke, threatened ke. So, kita kena tahu. How to tahu this one? Ha. This coming ni ada aktiviti yang bakal you buat dengan species. You ada siap soalan dah during the practical. Don't worry. So, you kena tengok either kalau seagrass si boleh tengok dalam IUCN red list. But for other aquatic plants, might be you have to check to botanical ke garden mana to make sure you know. Or oh, Malaysia, even Malaysia punya my beast pun, boleh you cari about their status of the plants. That's one. And then, there are banyak. So, ni dia kata 1 to 22 rules tu ikut ikut tempat lah. So, many things kita kena, kena collectnya. How to collect? Okay. Example dia. If a uh, fresh water plants or seagrass, yes, you can collect the complete sample. Why we call complete sample? You boleh collect dia, include vegetative and reproductive part, if any. Maknanya sekiranya ada that reproductive part. Boleh ambil from keseluruhan the whole plants. You can collect daunnya, akarnya, batangnya. However, for the big size, for example, mangrove, You tak boleh lah nak collect dia pokok mangga. Pergi buat herbarium, orang kata you pergi tebang pokok mangga tu gali dengan tu. Ha, itu nama yang dah tak sekolah lah. So collect part yang you akan gunakan for identification. So that's why tu, last week we study about the flowers. We study about the leaf. Kita tak boleh potong stem dia, mati pokok tu. So that's why the important part is leaf flowers so collect that mat others you just take a photograph. Nah so itu caranya uh, when we want to collect the sample. So kita tak boleh ambil uh, sebanyak-banyak tidak. The important thing is before we collect take a photograph first, then when we collect letak balik atas kertas, ambil lagi a uh, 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 a photograph then barulah you keep it the sample untuk you preserve either dried sample or fresh sample and then when you want to preserve uh, either by using any chemical you have to check is it your study melibatkan genetic or no if you want to study scanning electron microscopy in detail chemical apa yang sepatut you pakai nah so that one is very important if you want to make sure your sample to green tak bertukar-tukar color dia what type of chemical you have to use. Color tu tetap hijau je. When we want to study, example ni kena ingat ini mungkin saya nak tanya dalam soalan final exam ke dalam dalam per activities kejap lagi ke esok lusa ke. Ha, kalau kita menggunakan liquid preservation. If you want to study anatomy embriologi, palenologi, oh, etc. etc. dalam dalam yang dikatakan uh, internal structure dia, you boleh menggunakan FAA, formal acetic acid, or you boleh gunakan alkohol ataupun ethanol Ah, uh, so ini you boleh gunakan this one. Kalau you nak gunakan, uh, nak tengok, tak mau tengok dalam bahagian anatomy part dia, ke bahagian dalam, you can use formalin sahaja. Formaldehyde. It's not FAA. So, if you want to study this one, cytology, so nak tengok chromosome numbers, kita kena simpan dia dalam kenos 100 ethanol. So, kalau kita nak tengok astral structure dia in detail, Kat dalam dia, we have to keep it menggunakan glutaraldehyde, osmium tetroxide dengan formalin. So, it, this is a liquid preserve collection. And then, berapa banyak kita nak guna is depend on the structure of the plants. Structure of the organism. Usually, kalau plants kita gunakan more or less 5 to 10% a uh, tu setelah kita uh, cairkan dia bukan yang 100% from the bottle tu kalau kita simpan dalam form ni from the bottle tu 100% tuang terus letak tu tidak you have to dilute pakai uh, formula dulu then boleh dapat 5 to 10%. If you prepare the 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 solution tadi salah maka the structure of the plants tu akan hancur. Ini experience my student. I kata prepare solution formalin 5 to 10%. Tak tahu dia guna formula datuk nenek mana and then bila dia letak je dalam si geras tu, si geras dia letakkan dalam liquid dia, automatically my sample tu hancur. Lepas tu dia datang dekat saya, prof semua hancur. Kenapa hancur? Saya letak dalam formalin kenapa hancur? Sebab aku suruh kau minum formalin baru you tahu saya cakap. Because of you punya dilution tu salah. Show me how you calculate. Ah uh, Memang betul pun instead of guna 5 to 10 persen rupa gayanya dia gunakan 30 of the formal formalin. Uh, so that's why it's very important you must understand how to uh, you study dah uh, tanah eh. You dah, you dah study subject apa eh water quality. Dah study water quality? Belum, Prof. Next time. Belum. Okay, uh, tak ada lecturer yang ajar you macam mana nak calculate, nak dilute chemical? Tak. tak ada lagi? Tak. Huh? tak ada. Eh, betul dia, betul. Masuk kelas ni second semester, tak ada. Kan last semester Still, you dah bro. belajar. Oh, tak ada? No okay, Masa ni nanti kelas kita main. memang tak ada amali amali ni lah. Online juga lah. Saya amali online pun boleh main matematik. Okay. Hari Jumaat ni kita main matematik. Macam mana nak dilute sample? Daripada yeah. 100% dalam botol yang kita order, kita beli tu, before we use, we have to dilute first. Nak jadi berapa persen, berapa persen, berapa persen. Kalau saya nak dilute, nak dilute formally, I'm using saya punya nose je saya sudah terbiasa. Saya cium tu saya tahu, wow ini 7%. Nasib baik saya tak jilat dengan lidah je. Tapi you all jangan buat. Itu pakar-pakar uh, je boleh buat. Uh, so other than that, liquid tu kita boleh preserve uh, sampel kita living collection. Macam saya tunjuk gambar mula-mula tadi, uh, we collect sample and then we keep it in the aquarium kalau tumbuhan tu. Atau kalau that's why you tengok um, uh, Botanic Garden. Betul tak? You pergi dekat Singapore, you pergi dekat uh, uh, Malaysia kat mana Botanic Garden yang ada? Ada tak Botanic Garden in Malaysia? Ada. Ada. Dalam UPM ada perasan tak? Hmm, macam ada tapi tak perasan. Tak perasan ha, tak. Macam tak macam ada tapi tak perasan. They are not called botanic garden. They are called dusun contoh, dusun happy. So all the sample tu, plants tu yang cantik semua letak dekat situ. Hmm. Dalam UPM tu dekat dengan bangunan pentadbiran tu kan depan komputer tu dekat dia punya tu itu adalah kita punya gym plasm. You pergi lagi kat tempat lain dalam UPM tu, serata dunia. Ada kawasan pokok, anak tunas durian saja. depan college 12 depan college 12, Ah, dia kata, you tak tahu sebenarnya UPM ni ada macam-macam baru first time masuk kan, masuk-masuk je pergi main kat padang eh, semalam, cari kemuncuk, aduh banyak benda boleh cari, kemuncuk pun cari, tapi tak apalah kemuncuk pun kemuncuk lah, as long as you, okay Now, it goes to, ya yeah, ini senang. And then, kalau kita nak study molecular, kita nak tengok DNA dia pula, biasanya kita boleh menggunakan very simple, easy, when you go to the field, we collect sample, kita bawa silica gel. So, bring the silica gel, masukkan silica gel after we clean tu, masukkan silica gel dalam kita punya sample tu. Then, bila sudah kering, bring back to the laboratory, Jangan masuk dalam oven. Keep it dia dalam silika gel tu. Then boleh guna sampai setahun, seminggu, dua minggu. It depend on you. Kalau you smart tadi, so you can study the genetic. Nah, sebab tu kalau orang mati, cik orang dah mati, for example, berlaku kebakaran, dia nak tahu ni keturunan siapa. Kan dia collect, dia ambil sikit rambut yang dia jumpa tu. So, dia study DNA. Konsep dia similar with this one as long as you have what we call the the sample to the right the right the the the, the right way you, you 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 keep it you preserve the sample hmm. kalau uh, tahap you all ni sekarang ni you rasa not important study this one then yet when you want to study the the one finally a project that during the final year project tu baru you teringat Profesor Muthaharah tu Baru you teringat why second lecture dia, second week ada di sedikit nota berkenaan how to preserve the sample. Ah, so sebenarnya ni might be you will use uh, uh, DNA, you want to study the genetic, not plants, might be you want to study the genetic ikan. Ikan pelaga, ikan ini, ikan ini. So how to preserve the sample? If you want to study taxonomy or anatomy in the detail, how to preserve when you collect ikan tu nak letak dalam apa? Or kalau you nak gunakan, kalau tak nak gunakan uh, formalin whatever When you preserve the sample uh, Ni banyak lagi contoh-contoh you boleh guna ni uh, uh, Bermacam-macam cara Kalau you naik kapal terbang, you cannot bring formalin together with you Why? Uh, saya nak tanya awak, kenapa bila kita naik kapal terbang Kita tak boleh bawa formalin dalam kapal terbang? High combustibility uh, Selain daripada tu? Bila high combustibility dia akan jadi apa? Bakpo. Hai, ah, uh, toxic gas. Yes. Tak lah. ah. Saya, saya pernah saya pernah bawa mai tipu-tipu sikit. Tak meletup pun kepada bang tu. Tapi impact dia become people tu mengantuk. Percaya tak? Bila you buka formalin tu, menyebabkan manusia akan rasa hayal, ngantuk, tertidur. Uh, that's why it's very, uh, that's why bila kita duduk dalam kapal terbang tu, kan dia tertutup kan? So the formalin tu, bila dia keluar, ramai orang akan tertidur. Pilot pun tertidur sekali-sekali, jatuh dalam laut. Kalau mati terus tak apa. Takut tak mati je, seksa. So that's why we cannot bring the formalin. So how to preserve the seaweed? How to preserve the seagrass? Boleh tak? boleh Kita pergi Sabah Sarawak ni. Okay, kita pergi overseas. Nak bawa balik sampel. How to preserve that one and then yet you want to study the morphology, you want to study DNA. Ha, tadi, if you want to study the the DNA, kita boleh letak dalam silika gel. Letak je dalam silika gel tu, balik-balik, letak balik dalam air, dia akan cantik. Or, kalau seaweed, uh, Pernah tengok, oh, pernah dengar orang zaman dulu tak ada peti ais? So how the preserve ikan? Oh. Awet. Dan oh, ganteng ialah, ganteng. Awet Garam. Pakai garam. Betul tak pakai garam? Similarly with seaweed. Seaweed tu bila kita kelak, letakkan atas suat kabar nicely, ambil garam. Garam tu, letakkan garam and then mix, balut nicely dalam surat khabar, masuk dalam plastik bag, you bawa balik. So, bila sampai kat Malaysia, bila you nak study je, you simpan dua minggu pun, it's okay, tiga minggu pun okay. Bila nak study je, you buka balik your plastik bag, take out the sample, masukkan dalam tray nicely, cuci kan dengan air tawa. So, you can see the real colour of the seaweed tadi. Kalau brown-brown lah, kalau green-green lah. Structure dia tidak Berubah. How uh, the very simple preservation. So I will use this technique. When ah uh, hari ni, eh bukan hari apa tu hari ni petang ni uh, jam lima setengah, aku I Akan pergi ke ke Johor. So tomorrow until uh, Saturday morning six o'clock in the morning. Bukan pukul sembilan pukul sepuluh pagi. I have to go to the field six o'clock in the morning after subuh tu. Terus bergerak uh, collect sample and then preserve nicely dalam garam. I dah ready dah garam semua dah masuk dah dalam saya punya uh, box. So, bila kita jumpa nanti masa praktikal, I will bring that sample to you. How to study the CV. Uh, if kalau kita ada kesempatan, after raya, I will bring you to Port Dickson for two days. Kalau uh, covid tu bagus For two days I will teach you How to identify the practical Kita two days tu Kita buat betul-betul Dalam field to study seaweed Seagrass mangrove Complete hmm. So If we have time lah, Kalau kita boleh keluar ha, Kalau tak boleh keluar Saya je keluar Bawa sampel untuk, untuk anda Itulah caranya So you akan tengok saya Dengan video saya ke Saya tengok saya punya PL perangai yang tak pelik-pelik ke dekat laut, I will share with you. So, itu caranya how to preserve the sample. Jangan letakkan sample kita when you collect sample, especially fresh uh, marine plants yang duduk betul-betul submerged dalam air itu, jangan letak dalam air. Jangan simpan sampel di dalam air why if you simpan sampel you di dalam air, dia akan uh, menjadi cepat rosak lembik. That's why when you collect sampel, now important things, you have a tissue paper clean nicely letak dalam tissue paper then you uh, wrap nicely, masukkan dalam tupperware and then you can bring back. Uh, so, I went to overseas, collect sampel mana-mana always Songlap ya, yeah. it's not songlap. We, we we work together. Oh, people yang datang ke Malaysia kita benarkan you bawa balik my sample for your area, and then I will bring your sample bila saya pergi ke tempat you. Oh, so kita bertukar sampel around the world with uh, other people in that particular yang kita study perkara yang sama. So that's why kita katakan study tumbuhan tersebut not only from Malaysia kita boleh join dengan East Asia, uh, my always ada dekat Japan uh, dengan dengan Thailand dengan dengan tu semua. So that's why we collect uh, sample bawa balik masing-masing you study on halophila I bring to you. I bagi you. I study this one, you bagi dekat I this one. So this is how we study. Group work. Macam you all, saya suruh buat group work tu, jangan main curi-curi tulang. So, group work is very important. And then, this one, uh, bila kita preserve tadi, okay, dia nak suruh tinggal lama lagi, nak boleh bagi preservation tu lama. So, after that ni, ni yang saya kata tadi, kita boleh menggunakan herbarium. Nak buat macam mana, how to conduct herbarium, nak buat herbarium. Atau boleh guna garam ataupun boleh menggunakan uh, formalin. So, uh, kita akan uh, simpan dia. Uh, so ini uh, contoh. Uh, you tengok kat sini, eh uh, plant press dia sebenarnya uh, kita boleh menggunakan I have all this eh uh, harta ni untuk beri dengan you pinjam dengan you the herbarium press. Uh, so uh, saya buat mudah saja I'm using uh, two wooden Uh, satu yang letak the top one, satu letak kat bawah. In between layer by layer tu, we only use cardboard dengan newspapers. Itu sahaja yang saya menggunakan. And then for the plants yang dikatakan very soft, I'm using cloth. Yang kain, uh, pernah dengar perkataan kain mayat tak? Ha? Huh? Pernah yeah. dengar perkataan kain, kain orang Okay, kain kapas akan kapas ah, ah. Ah. kain kapas tu we will use biasanya i gunakan untuk uh, buat herbarium ulva siwit lembik-lembik tu i'm using that one so bila i dah letak atas kain tu usually kalau dia melekat terus that one is my herbarium I ambil kain-kain tu letak atas I punya Hebrewian paper, Hebrewian sheet, just jahit sikit. Orang yang buat kerja dengan plants ni mesti orangnya kreatif, seni. You boleh guna gum, glue kan? Bila you glue sampel tu, make sure when we were, were on observe under microscope, saya bukan observe you punya glue. We can see the structure of the plants. Or kita boleh gunakan selotik. Selotik yang mana? Yang Paper selotip tu. Yang letak air kat tempat dia lekatkan. Or you boleh jahit. Kalau my student dia jahit. Macam kita jahit kasut tu. Macam kita jahit cross stitch tu. Uh, so that one is very important. How to uh, buat a herbarium. Yang ini cara yang paling tepat. How to buat herbarium. You nampak ni. Number one ambil sampel You you collect you punya sampel tadi tu. Ambil sampel you, you buat apa? Lepas you ambil sampel you, clean first. Clean first. Clean nicely. Then, because of sampel you kat tu tumbuhan aquatic, kalau yang duduk atas darah, easy for you. Ambil je arrange in the newspaper. On the newspaper, betul tak? Tapi kalau plants from the marine area, fresh water kalau yang duduk betul-betul dalam submerge, you letak je dalam air. And then you use the kain tadi or you boleh menggunakan what we call underwater paper. Mahal tau. Underwater paper tu segi sengah sekeping. That underwater paper tu you letakkan dalam teri. Letakkan sampel di atas. Arrange uh, you punya sampel tu in the water. Arrange sampel in the water dekat mana? On the uh, underwater paper. So arrange nicely then you angkat naik bila sudah siap cantik you angkat naik benda tu barulah you letak atas surat khabar. Ha, itu cara arrange number one after clean. Okay. Kemudiannya after you arrange tu you boleh letak press dengan other papers. Sama ada A4 paper ke, Uh, drawing block ke or newspaper then you letak layer by layer kemudian you have another sample sambung je continue letak atas letak letak staggered stagger macam tu tindih dia press dia then that's why we call press you have to press my experience when i study in um thailand and also philippines together with my sifu, dia menari di atas herbarium press. Ha, so, I kata, why you, kenapa you buat macam tu, doktor, the prof? I tanya dia, why? Oh, because of this is why we call press. So, we have to press the sample. Make sure when kita press dari tu, sample kita akan keringkan air kan? Dia akan jadi flatten cantik. Ha, so, dia tidak pecah lah. Dia tak, tu. So, dia menari atas tu to make sure benda tu press betul-betul. Then after that, barulah dia tart. Dia ikat nicely. Then, barulah masukkan dia dalam oven. So, oven tu pula kita panggil, saya tak tulis kat sini. So, kita panggil dia is a circulation oven. So, masukkan dalam oven tu, macam buat kek ni, macam buat kuih. Tapi kek tu sejam je. Yang ni, seven days. So 7 days the temperature why we use 40 to 60 or 40 to 65 i'm asking you ah kenapa kita gunakan the temperature 40 to 60 not 70 not 90 not 100 ah ha. ha, ah mulalah kan bila aku tanya semua diam je dia Uh, because if too high the temperature, the plant cell will dead. Okay, they already dead ni. One. Um, dia boleh hancur lah. Dia dalam punya. Oh, okay. okay. betul. Dia really, really become dry. Then bila kita buka tu, dia dia shrink dan terus you boleh buang. Bukannya boleh simpan sampai tu. Meaning that dia akan rosak. 100%. So that's why we have to slow temperature tu when we preserve, when we dry dia to make sure dia kering tu pun dengan keadaan yang betul. Then after 7 days tu, kita take out the sample from the oven kan? Keluar kan, kita tak boleh gelojoh. Keluar tu terus buka. Terus buka-buka, sample dia akan hancur lagi, rosak lagi. So, you kena simpan one to three hours whatever on the table tu dulu in the temperature room temperature kemudian barulah you take up dia sebab apa dia dah already absorb sedikit temperature to make sure dia mudah tidak melekat dengan kuat dekat suat kabar untuk you peelkan dia keluarkan dia and then rearrange on the herbarium sheet then you glue kalau you tidak ada oven I know kat rumah you tak adalah oven mak kau suruh bakar ikan, buat kek. Bukan yang suruh buat herbarium. So, you boleh letak bawah tilam. Bawah tilam tidur tu, letak suat kabar, you tidur atas tu. So, you punya badan tadi panas, tilam tu panas. And then dia flat macam tu, maka your sample akan jadi flat. Nice. Kalau rasa tak nak macam tu, you boleh letak dalam lipatan baju. Ha, ah, ini petua-petua. Lipatan baju, maka dia akan menjadi cantik. Kemudian, bila dah tu, barulah you simpan. The herbarium become like this. Nampak tak? Nampak. Nampak. Ha, so, this is Nampak. the This is the herbarium we are called, the species name is Halophila spinulosa. Why we call stripe plant, yang ini yang geng-geng tak ada bahagian pembiakan. Ha. So, you can see, kalau you tengok kat sini, mana satu yang dikatakan, okay, question come in. Okay, when kita preserve tadi, ini dia punya catalog number. Ini dia punya number. Nama dia tak boleh diletak di sini, kiri. Tak boleh. Tak boleh letak dekat kanan apa kiri atas kanan atas tak boleh syarat dia mesti kanan bawah usually orang letak okey so kalau you tengok eh uh, these plants ni the types of leaf kita nampak dia apa soalan saya uh, type of leaf. Simple, compound, apa? Penetrary compound. Kenapa you kata penetrary compound? Ah, uh, kerana dia semua kiri kanan punya. Ni, satu ni kan? Ah. Uh. Ah, so metallic compound. Okay. So which one is a rhizome? Which one is a rhizome? You nampak ini ke atau ini? Prof. Hmm, yang bawah. Pak Prof punya. Yang bawah. Yang bawah tu rhizome Bawah ni. Bawah rhizome Ya. Yep. Atas? Ji. Uh, ah, pedikal. Hey, ini bukan bunga. Gila, gila. Sorry, sorry. Saya salah, aku. saya salah sebut. Saya salah sebut. <Glalala> ah ini ini apa? Ni saya tunjuk ni warna merah ni apa? Hello. Rhizome. Rhizome. This this one? Shoot. Stem. Stem. Stem dia lah. Ha, sam ini adalah betul disebut tadi. Kalau dia pendek tu, nama dia razum. Bila dia ni macam contohnya ni, ini ke sini, ini adalah sini ke sini. Eh. Ha, sini ke sini is erect stem. Erect stem. Batang yang menegak. So, Daripada sini ke situ, betul lah you kata petiul. So, kalau kita panggil satu, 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 satu ni kita panggil apa? One, two, three, four ni compound leaf, betul. Tapi setiap daun ni kita panggil apa? Hello? Cakap seorang. Pernah dengar perkataan anak daun? Pernah dengar tak? Pernah, pernah, tak? pernah. Hmm. so ini satu-satu ni kita panggil dia leaflets. Ha, tengok ni. itu saya tak ajar kan? Kalau bunga, one flower in fluorescent consists many flowers. And then that flowers, kalau dia tu panicle ke, dia ada pericel. Betul tak? then for for leaf one compound leaf tu dia ada many leaflets sebab dia pegang banyak ah, ni satu ni kita panggil leaflets and then this leaflet adalah opposite compound ni so this is a roots dia this is a roots tengok cara labeling error dia di sini tau orang tak label macam ni Ha. ni lepas tu you tulis kat sini ni salah ini labeling yang salah ini labeling yang betul arrow tu dekat structure yang kita nak tunjuk, this is dia punya roots this is dia punya rhizome this is dia punya erect stem or pitul lah kalau dia panjang tu, so ni then this is dia punya compound leaf and then this is a leaflet So when you arrange your herbarium tadi, your sample tadi, make sure you arrange macam saya arrange ni lah. Hmm. So this is how we make herbarium tu uh, menjadi menarik. Hmm. Boleh? Nampak tak? Nampak. Boleh-boleh. Hmm. Boleh. boleh. Sekarang ni you dah ada dalam UPM kan? Maka aku arahkan korang Each of you Keluar dari kepada daripada college kesayangan tu Pergi tepi longkang ke mana Collect one sample aquatic plants One sahaja Tak kisahlah sama ke tak sama dengan kawan-kawan And then try to preserve herbarium Okay buat benda tu tak payah hari ni petang Now kita belajar lagi Okay Other than that how to study to identify to identifications of the plants you have to together with you kena ada camera that's why i'm not using uh camera apa handphone jenis apa iphone tu saya tak pakai tu because of dia punya camera itu is not good as a samsung camera yang ada dia punya Zeiss Uh, this one. Uh, so that's why I'm not using. Tapi komputer I'm using Mac. Ah uh, different. My uh, komputer I'm using MacBook Pro, MacBook Air. Tapi kalau handphone I'm not use. Uh, kalau kamera I'm using Olympus, I'm using Nikon. Ah uh, so that one is a, a collection. Uh, how to study the plants or animals you must bring to you with you always camera ke mana-mana pun so barulah you boleh uh, faham benda tu then the camera to actually when you want to study the plants or animal is not based on the ukuran semata-mata tak boleh tengok pada statistik semata-mata so you have to use the real thing so that's why kita simpan herbarium tadi sekiranya sebagai sampel kering kalau kita punya fotograf itu adalah juga salah satu herbariumnya tapi kita tak boleh nak study in detail after that but when we use a herbarium sample or preserve dalam air ke silika kering, we can use that one and that one is very important so uh, yang ini uh, aquatic plants collections goals tu kenapa we collect kenapa i collect tu Uh, saya punya hajat adalah uh, contribute accurately identify specimen to aquatic botany laboratory that's why I have many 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 herbarium so uh, field guide should have referred uh, reference specimen siapa-siapa yang nak study on aquatic plants ada kat tempat lain they come to my place come to my uh, to my to untuk study aquatic plants and then uh, this is uh, very important mungkin saya mati besok uh orang lain boleh menggunakan tekwan and then this is uh I'm already buat benda ni dekat uh, negeri Sarawak so when I study in Sarawak I'm a lecturer in UPM campus Bintulu I collect um many samples thousand of sample of aquatic plants because I have money so because of agreement with Sarawak I cannot bring all my sample to the Semenanjung Malaysia peninsula Malaysia. So, I simpan that sample in UPM Campus Bintulu. I'm not bring together with me. Yang together with me only my camera, only my photograph. The rest tu I tinggal dekat sana. So, yang itulah yang menjadi uh, rujukan, center for other people, students or whatever. So, itu adalah cara macam mana kita nak preserve sample and then when you want to study the aquatic plants for your information you takkan jumpa satu buku khas untuk satu-satu species you can use many many books you can use journal whatever which of rice in indonesia banyak aquatic plants dekat situ because of most of the aquatic plant people call which so dekat phone life pun ada ni this is my collection book ada banyak yang I study uh, berkenaan dengan uh, plants. So uh, we also have a module, we also have a CD about how to study the the aquatic plants. So kalau you nak baca, you nak cari, you takkan jumpa di library. Contoh you nak cari aquatic plants satu-satu je, tak ada. You cannot. Tapi you kena cari mungkin dalam buku botany, mungkin dalam buku uh, seaweed mungkin dalam buku apa-apa. Jangan cari tiba-tiba je. Ah, tak jumpalah prof information memanglah tak jumpa because you don't know how to find. Any question? Itu senang saja. Nak belajar tumbuhan itu senang. So, you have to practice saja. Nak arrange nicely supaya cantik tu, ah itulah you punya kesabaran yang patut ada. And then yeah, your sample tu Bila you buat Hantar kepada Aquatic Botany Lab Tempat lab saya Your junior besok akan refer and refer and refer So last kali You jadi references Why? You tengok tadi kan dia punya nama tadi Name tag tadi Nama tu collector bukan mutaharah Collector you must write your name Ah, The collector tu is not my name Collect of the sample tu adalah kalau Azlan, Azlan lah. Kalau Hafizul Hafizul lah. Tak boleh lah tulis kat situ Hafizul kelak tulis nama Akbar. Oh tu namanya nipu. Because besok bila orang nak study that plants kita mungkin akan collect mungkin kita akan contact Hafizul kita tak contact uh, Akbar. Kalau sampel tu nama Hafizah Kalau lu tak nama Akbar, kita call Akbar. Akbar apa macam rahsia? Oh, masa dulu saya tak kelep pun. Hafizul pun buat nama saya, main tipu-tipu. Ha, kan macam rahsia menipu. So that's why is very important that one. Any question? Habis topik tu, barulah saya sambung kepada how topik sebenarnya berkenaan dengan aquatic plants. Uh, Prof, yang yeah. kami kena berhabarim kan Ha. Uh, materials tu kami kena sediakan ke ataupun ada tajaan-tajaan mana-mana? Okay, you ambil je dulu yang paling penting. You letak uh, untuk belajar ni. Eh? Ambil sampel, you let, arrange atas suat khabar. Kalau sampel tu kecil, you gunakan A4 size. Kemudiannya, yang sebenar bila masuk ke dalam lab, bila you datang ke dalam lab, buat praktikal tu, I tajar you semua. The herbarium sheet I beri. Glue I beri. Semua sekali I beri. Sebab duit tak bawa mati, don't worry. Pada I, duit tak bawa mati. Aku tengok bapak aku mati orang kaya pun. Habis duit dia dapatkan mak I. Dengan I je. So, so <laughs> ni. I akan beri you sheet dia. I akan beri. Kalau you, you pergi field work dengan I, I akan beri you underwater paper. Each of you. Because of why? Dia ada quiz dalam laut. You have to answer the question in the sea. Alamak, menulis dalam air pakai pensel. Baulah you rasa you belajar as a aquaculture student. Ni tak habis-habis pakai komputer. Eh. Tangan pun cacat dah pakai komputer masing-masing. Ada soalan lagi? saya tiga. Terima kasih, Prof. Prof nak tanya. Okey. Dan yang time kita dah macam kutip a uh, sample tu kan, bila kita nak tampal dekat kertas, memang wajib landscape ke? Boleh ke buat por portrait tapi label still dekat bawah kanan? Okey, dia depends on the sample. Kalau sample tu memang kena buat a uh, itu kita boleh. Kita boleh rearrange -re sample kita sama ada portrait atau landscape. Boleh. Oh, terima kasih, terima kasih bro. Okey. Nanti bila kita jumpa, I will show you the samples of herbarium. Cantik macam mana, tak cantik macam mana. Saya ada sebenarnya collection dalam saya punya komputer ni pun ada. Tapi slow and steady lah. Jangan nak bagi tahu semua. Sat lagi kan pandai kalah cikgu pula kan. Relax dulu. Okay. Any question? Ni semua ni ada ke tidak ni? Amak ah, Samsudin, Danish ni ada ke tidak ni? Ada. Samsudin ada tu. Nampak nampak dia orang. Ada Prof, dua device, dua device. Ada ada ada. Memanglah ada. Umar ada dua. Cuma betul ke buka ataupun pergi toilet ke pergi cuci baju? Ada dah ada ada. Ada. Tak ada. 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 Tak baik tak ada. ada ta. Jangan tipu saya. Sagi saya buat exam. Ha ni yang semalam ni. Oh ini namanya Nur Ayu ni. Dalam gambar hantar tu. Betul tak? Betul tak Ayu ni? Betul tak you yang hantar semalam tu? Guna guna phone Hafizul. Bukan prof. Malang bukan ini. Tu. Oh, ha? bukan ni. Bukan prof. Okay yang yang belakang Azlan semalam tu Husna. Husna. Ha. Yang sehat uh. tak yang tak sehat hari ni siapa entah. Macam-macam you all ni. Okay. Now, dah tak ada soalan saya nak masuk tumbuhan akuatik lah. So be ready soalan ni akan keluar dalam exam. Dalam semua-semua perkara memang akan keluar. So now I'm going to teach you about the aquatic plants. You can see my slide? Boleh. Yes, bro. Boleh, bro. Cantik tak? Boleh. Lawa sangat. Cantik. Terpilih ke, bro? Lawa, lawa. So, cuba teka. Kat mana ni? Bukit Expo. Ambul. Terumpun. Jawapan dia salah kalau kat Bukit Expo. Lagi? Sebelah masjid. Haa. Terumpun. Sebelah masjid ke salah lagi? Depan mana? kolam renang. Yes. Depan kolam renang. So, this is the area ni yang ada... Tumbuhan ekotik You tengok sepintas lalu Tengok How many species yang you rasa You boleh identify Based on this photograph Tengok yang sebelah kanan Agak-agaknya ada berapa You nampak Nampak tak? Agak-agak eh, tujuh Agak-agak huh, tujuh Cukup cantik Cukup betul nombor betul Sekejap <laughs> lagi kan kau beritahu aku eh, mana tujuh tadi. Ha. So lepas Fabila. tu, ha, so, you tengok betul-betul, ini ni tengok, jenguk. Kita tak tahu nama, tak apa. Based on structure, based on flower, bentuk, bentuk dia tu saja. Yang dikatakan dalam air, yang kau tengok ini pokok kelapa ni bukan tau. Ni gambar je. Gambar ni pokok dia ni <laughs> ha. <laughs> itu bukan ekotik plan, pun yang nak kodik plan Punya nak menik tu Kan nak mengarut So you tengok kat sini How many? Renung-renung So saya pergi ke next step Okay Saya What mampu tiga is, je Ha? Huh? What is Dia punya uh, you punya learning outcome based on this ni, you can categorize the freshwater macrophytes or plants so according to the growth forms. Differentiate the organs, some are the roots, stem, leaf and flower and adaptive structure. Adaptive structure of aquatic plant tu macam karakteristik uh, lah special characteristic. Macam mana dia beradaptasi. Relate the function of stem leaves and roots with the environment. Macam mana function dia. And then lastly, illustrate the aquatic plants adaptive morphology characteristic. Okay, you look at here. What is fresh with the So, kalau in terms of definitions, dia kata, mutaharah kata, the macroscopic large enough to be observed by the naked eye, forms of aquatic and wetland plant, dekat mana habitat dia, found in or near water bodies. You look at here. In near water bodies. This is, we call, one species by observe their stem. This is different species by CDR inflorescence. This is another species. So, boleh juga tengok dia punya flowers. Ini juga adalah aquatic plants. Ini juga adalah aquatic plants when you observe under microscope. Saya tak beritahu nama lagi. This is kita punya rahsia soalan akan muncul from this slide. Sekarang ni kita tak tengok lagi. Kita baru-baru baru bagi baru, baru tahu so it saja the definitions. So semua orang kena tahu what is the freshwater macrophage. Okay, you look at here. Based on this photograph pula. When you look, dekat tahu tak di mana kawasan dalam UPM ni? Which area? Oh, you baru masuk UPM, you tak tahu kat mana kan? Saya beritahulah. Ini adalah depan uh, the faculty engineering. So, this is one of the yang you nampak bunga putih-putih putih-putih hijau ni. This is one of the floating plants. Okay, yang berada di dalam kolam di depan tu. So, another uh, definitions of aquatic plants, freshwater macrophytes are the words we call. In nature, they are growing association with free standing water level is at or above the surface of the soil. So, ini pula kita kata boleh tengok dengan naked eye. Dia sambung pula dia kata dia growing not only monospecific, monospecies, but they are growing association with free standing water level is or at over the surface. So yang ini adalah dalam stagnant water, surface of the soil. So other than that, kalau Edward 1980 pula kata growing in continuous tending of flowing water. Ha, dekat tumbuhan ni yang tadi stagnant, yang ni boleh tumbuh di kawasan yang flowing water. That the plants may merely be growing near the water, tak duduk dalam air pun, tapi di tepi-tepi gigi air. Siapa kata Subramayam 1974 and when the law of 1987 so mention the definitions of the macrophages. So bukan satu. That's why kenapa tadi? dalam kita punya learning outcome kita boleh kata you can categorize the plants according to their growth form why because of the definitions of macrophytes tadi adalah depends on where they are grow so where the plants growing nampak tak itu dia punya definitions of macrophytes dekat mana dia ada so i dia kata they, they grew In diverse habitats, dalam mana swam boleh, swam boleh, marsh boleh, pit lane boleh, lakes boleh, stream, pond, rice field, drainage canal dan macam-macam lagi. Siapa study that ones? Many people in the world. Ini yang saya sebut saja yang ni. Di mana kita ada ini ni betul-betul study is not from the book. This is my experience based on my study. So this is kita cari di Miri, kita cari di Bintulu, muka Sibu, Sarike and so on. How many species? How many uh, families yang ada diversity of microfauna. So, kalau di sini dia ada water reservoir. Kat sini tak sebut, but water reservoir tu juga one of the aquatic habitat. So dia ada peatland Kat sini pun ada peatland Dia ada pond drainage canal So this is how uh, the diversity of microfiles Boleh ada 50%, boleh ada 155 dan so on Now lagi banyak, saya tak update saja. So in terms of habitat and community kalau you tengok sesiapa yang buat limnocaris flava, ada orang buat. So saya tidak akan cerita in detail about whatever species yang you pilih dalam uh, permainan kita ni, aktiviti kita. Because I want you to share your special characteristic tu dengan kawan-kawan. I will show to you yang tidak ada pun you buat. But I want you to do it. I want you to study macam mana cara nak study. I will guide you. Okay, this is an example of Limnocaris flava. Dia grow marginally, okay, at UPMKB, dekat dalam parit je. Or, dia boleh duduk dekat roadside ditch. So, this is also. Then, another species is Monocoria, duduk dekat dalam ko kolam, eh dalam kolam pula, parit simen yang airnya sedikit saja. So that's why they punya structure of the petal to different when compared to when they grow in the water. Okay, this one pula, Salvinia molesta. Ada orang buat pun. It's very important this species actually in Malaysia. Dia sebagai water filter. Similarly with lemna. So, dia ada dekat mana? Dekat dalam kolam. So, this is aquatic fern. Okay, you go lagi. Yang dikatakan juga adalah pokok kekacang yang kita boleh makan iaitu the plants can adapt to this one nama dia Neptunia oleh rahsia. This species is very special. When they grow in the water, they become floating plants. When they grow in the terrestrial, they become a terrestrial plants. So, their structure stem tu instead a lembut, soft yang kita boleh makan, dia jadi keras kalau makan patah gigi. This is dia punya taste dia. This one taste dia rasa macam buah petai. Tapi we not eat dia punya fruits. Part mana yang kita makan as a vegetables, masak lemak cili api or ulam or goreng, gadrak ya. Kita makan bahagian dia punya leaf, new shoots and stems and also bahagian flowers. Sebab tu bila you makan sawi Jangan dibuang sawi punya flower tu Masak That part is very good for all of you Termasuk di kata Sebab itu yang kandungnya Contain high nutrient High mineral So tu kena, bagi, tu kena tahu So dia stay ni Ini community dia macam mana dia hidup An example for this one So what is the category ini yang dikatakan kategori of fresh water macrofa according to dia growth form. Okay, in one pond. Ini example ini in one pond. Di kita akan ada number one emergent. Why emergent? You look at here. This one example ini adalah uh, Neptunia is no Nelumbu no Nempia uh, naturally. So this one dia emergent. Kenapa dia rooted in the soil? But dia leaf and also flower hmm. emerge from the uh, above above the the water. And then the second one is submerge. Black sun berarti that submerge ni dia tak timbul-timbul, tak pernah pun naik ke atas. Dia always stay in the water. So flower pun in the water, tak flower pun, duduk di dalam air. So, this is submers or submerge, boleh panggil mana-mana. Floating, never attached to the soil or substrate, always float, bawa di angin merata-rata dunia. So, this is a floating plant, pokoknya, ikurnya, kerasipes boleh, fisca, stratiotes boleh, ha, ini pun ada. And then, yang... Yeah yang ini yang dikatakan marginal. So marginal tu adalah dia tak duduk dalam air, tepi parit air tu. So this is we are call marginal or half huh? marginal. So ada empat kategori of aquatic plants according to dia, growth form. Emergent, submerged, floats, marginal. In detail, you look at here. You look at here the emergents. Okay, this is The definitions I'm always asked in the final exam the question: Can you please, I kata, name by using example name species for each category, then explain in detail about their morphological or or yang saya katakan, uh, adaptive characteristic, adaptive structure. Student tak sekolah daripada mana? I'm, I mention simple ya question dia. Expl choose one species for each category, then explain in detail each category by using the sample yang you guna tadi example tu tapi dia buat lawak palo dia pun cuma itulah emergence ketul je nak dapat 10 instead dah dapat 10 dia dapat 2.5 je dah lah structure dia lukis tu salah tak betul dia dapatlah 1.5 per 10 that's why you become tak boleh nak buat and then bila kita kata detail structure dia dia mesti sibuk Duk cerita emergent tu dia rooted in the water In the shallow water Aku tahulah rooted Tapi I want you to explain about dia structure How about dia punya stem? How about dia punya leaf? Macam mana structure dia? Why dia float tu? Macam mana structure dia? Ha, sebab dia tak buat practical. Dia suruh kawan-kawan dia buat dia Oh, so, itu dia kata with vegetative part emerging, termuncul. Emerging above the water surface. Why? And then, kalau kita tengok Nempia noceli, Nempia pebersin and Nelombo Nusifera, what is different? Nelombo Nusifera, dia mm, pedangkel, very hard. Dia boleh berdiri di atas tinggi. But, for Nempia pebersin and Nempia noceli, dia pitul itu tidak kuat. That's why dia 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 berdiri atas air itu dia tidak betul-betul termuncul tetapi dia hanya rupa dia, eh? dia flat on the water. However, their flowers only emerge. Dia tu hanya daun di dekat situ. So this is emergent. So the next is submerge. So ada orang buat kabomba furkata. I'm not will really explain in detail about kabomba furkata because I want you to find the structure, the very special characteristic of that one. So with vegetative part permanently submerged. Example dia. Black sah berti, ada orang buat hadila berti silata, ada orang tak buat pun cara zelaneka, And kabomba perkata. For your information, All species actually we can eat, boleh makan pun. Similarly with this one. Kalau tak nak makan pun, this is very for popular untuk apa? Perfume product. Kalau Nempia, lumbu for perfume product, kalau this one actually for food and also on a mantle. The structure of the submerge. Kabomba for during the plants so without reproductive part, They are submerged in the water. Sebab tu you tak nampak kalau you pergi. However, during the flowering season, they start produce yang dikatakan floating leaf. Kalau you tengok bentuk macam pisau ni, this is a floating leaf to make sure they can float bahagian itu untuk dia berbunga. Sebab bunga dia tak boleh tenggelam dalam air, kan nanti akan mati. So, dia kena emerge. So, dia ada dua. So that's why kita panggil dia submerge. Sebab dia waktu tertentu saja timbul dekat atas tu untuk dia menjadikan dia adalah uh, flowering plants. Okay. Dance. Dua eh. Emergent. Submerge. Goes the third part. Floating. Floating plants. This is an attached plant with roots. It presents suspended in the water. Or betul-betul dia tak attach langsung yang ini dia attach sikit ke tepi tapi bila dia membiak tu dia expand dia structure tu neptunya oleh rahsia usually dia terus dia panjang ke dalam uh, uh, ke dalam kolam this is very dangerous kenapa? bila you patahkan this part they have root they have node kat sini you patahkan this part automatically you boleh hidup float dalam air. Dia jumpa je kawan dia aku attach ke engkau sekejap so they can float nicely. Another example of the floating plants adalah ikurnya crassipes. You must understand sometimes crassipes ni ikurnya dia tak payah pun jadi floating plants. Dia become marginal plant. Dia boleh bertukar hidup dia when dia grow in the canal. Dia when grow dalam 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 ditch parit yang tidak ada air, basah-basah sikit, dia automatically is not dia punya structure petiole ni kalau kau nampak dia bunting ni kan. Swollen petiole dia akan. The swollen part tu dia jadi nipis macam daun biasa. So if they stay bukan dalam air. Kalau dalam air ini the special characteristic of floating part tadi. The special characteristic dia they have a swollen petiole. Why the swollen petiole dan bekak kalau kita nampak? Then when we cross section the petiole tu, you can see the lacunae. Ha, ah, so itu yang you buat amali, you ambil benda structure tu nak buat dalam internet ke apa, you must find information about that. That one, bukannya you find seronok-seronok tulis bila aku suruh lukis tak tahu. Ha, ah, so, that's one we are called floating parts. Kalau yang ini, dia very special. Dia produce erengkaima. Dia ada the sponge. When dia floats in the water, that floating parts ni, nektunia oleh rasik. Dalam air, dia produce sponge to make sure they can float. Batang dia tidak hollow. Batang dia sama macam biasa, cuma lembut. Why? Because it's covered by the sponge. Then, kalau yang dikatakan marginal or half submerged, sebaru hadis separuh tepi-tepi gigi air itu dia tidak ada dalam air tepi-tepi saja so this one plants rooted in the substrate growing near the banks of the water bodies so yang ini yang paling banyak sekali spesies yang bakal you jumpa why because of so, this is uh, rumpai which is very mana-mana uh, saja you pergi dalam UPM ke dalam dunia ni you can find this uh, types, this category of plants. Kalau you nak jumpa floating tu so agak sukar sikit. Some much, of course, you have to go to the to the deeper area. In compared to, to others. So, four types, four category of aquatic plants based on their definitions and that's one. So, whatever nama yang saya namakan kat sini, hopefully, you can choose one or whatever. Then, you can explain in detail about their structure. Okay, sampai di situ, do you understand or not? Uh, Prof, ya yeah, bab marginal tu, dia ada macam limit tak sampai ke paras mana dia dikira as aquatic, apa freshwater macrophytes ni? Sebab takut terpetik bukan. Dia terpetik bukan, what do you mean terpetik bukan? Terpetik pertumbuhan darat pula. Okay, some tumbuhan darat, they become aquatic lah. They can. You boleh terpetik pun as long as you can show the photograph. So, I takkan kata itu bukan aquatic plant. Itu adalah expert on aquatic plant punya definition. So, that's why macam contoh. Tahu kan pokok senduduk kan? Do you know pokok senduduk Malastoma malabathricum? Oh, belak saya tahu. <laughs> Astagfirullahalazim. Pokok senduduk yang bunga purple tu Malastoma malabathricum. Kalau you baca dalam buku aquatic plant, one of the aquatic plant is Malastoma malabathricum. Actually that one is a herb, that one is terrestrial plant. However, pep -pe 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 -pe, people like me consider that one is aquatic plant because most of the study area we found that species adalah always in the water. So, they become a marginal. Bukan in the water betul-betul macam yang ini. No, the this marginal or half submerged ini. Duduk tepi-tepi gigi air always ada. Kat mana-mana pun. So, that's why in my report always I mention malas ramah mahabat also is aquatic plants. You jangan takut nak mendegakkan benda yang betul as long as you tengok dia punya growth form. Nampak? Okay, nampak-nampak. Okay. Okay, thank you, Prof. Next. Tak ada soalan. This is a special. I gabungkan soalan saya. This is a special hydrophyte or aquatic plant sama hydrophyte adalah tumbuhan yang hidup di dalam air. Dia ada what is the special characteristic? In terms of morphological anatomy parts, they have thin cuticle. Nipis je. Number one. And then stomata that are open most of the time as water in abundance stomata tak kena tutup when they stay in the water. Kalau yang floats tu, yang submerged tu lagi, always open that stomata. Kenapa? Untuk perjuang pertukaran gas? And increase number of stomata. Dah lah, buka senantiasa. Banyak pula. And then, they are the less rigid structure, water pressure support them. So, structure-structure yang pelik-pelik tu tak ada dalam badan dia ni, yang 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 menyusahkan hidup dia, ni mudah je. Flat, besar dan banyaknya lakune yang dan adanya banyak stomata. So dia ada air sac. For what The air sac to other space kita katakan erenchyma dekat dalam lift dia for what for flotation. That's why kalau kita tengok tu buat cross section dia buat anatomy part you can see banyak sangat lubang-lubang kosong macam ni. Kalau you tengok tumbuhan darat dia tidak dia hanya ada fiber. Dia akan ada uh, phloem xylem. Betul tak? Ha, uh, so, dia rapat-rapat-rapat-rapat. Ha, this one, you tengok lompong-lompong. Ni boleh main lompat-lompat pun. Banyak sangat ni. Uh, apa dia punya? Eh, lakune. Dekat dia punya kawasan. And then, there are the large flat leaf on surface. Uh, memang betul pun. Itu ciri-ciri kalau dia nak float tu. Contoh, siapa yang ambil uh, pokok yang macam uh, nelumbu ke apa ke. Okay, uh, dia akan besar macam tu. And then, Roots dia pula terbalik Kecil je Nak buat apa root dia Sebab dia boleh baku Pertukaran udara Boleh absorb apa Dalam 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 all parts Of their body So tak perlulah uh, Akar tu besar-besar Bukannya nak duduk pun Kau hanyutkan apa, Aku pergi duduk kat lain This is very special And then Dia biasanya Dia punya roots tu Dia macam berbentuk feathery roots tu macam ada, ada baldu-baldu uh, sikit bila kita pegang tu. Bukannya keras, you know. And then uh, dia ada specialized roots design. specialised specialized roots tu because of in their roots tu, kalau kita cabut, when stay dekat marginal tu, you akan nampak dia ada macam sponge juga dekat the roots dia tu, warna putih-putih. So that's why it's very important. And then the adaptation to low soil oxygen characteristics in many wetland species. Example, instead of Of, dia kalau soil low soil oxygen tu sikit sangat relax ah dia mendukarkan diri dia dia ada menjadi carnivorous plant so they have many bladders instead of that one that one is the special characteristic ni not all ten ni ada pada satu species no Some species only ada part ni, another species only ada part ni. Bukan semua species tu, contohnya kalau kita ambil Neptunia oleh rahsia, dia ada semua part ni. Tidak. Might be dia ada number one, might be dia ada number five, might be dia ada number uh, eight. So, dia tidak ada. Kalau you tengok neptunia tadi, daun dia kecil je. Mana nak dikatakan large flight of life. That's why I'm ask you to choose one species, guna scientific name, you kena explain the special characteristic. Dia tidak boleh hafal bulat-bulat. You have to tengok betul-betul structure dia, then explain. Ah ha, itu maksud dia. So ini kalau kita tengok yang ditengok dalam entertaining parts macam mana tin cuticle tu nipis saja. So arangka masal tadi banyak sangat in detail. so must remember the character C all 10 ni jangan kau hafal and then you bentuk dia bagi pula nama tumbuhan tu halophila bikrai aku cekik nanti maka out of 2.5 o 10 I beri dia 1.10 per 10. Okay. Any question? Ha, tengok ni pula. Agak-agaknya spesies apa ni ya? Ha, kategori apa? Hello? Imagine. Ah, ha, imagine. Ha, you nampak tak ni? Dia punya yang ini imagine kan? Tengok tak? Dia punya leaf tu. Because of PTO dia lembut, dia tak boleh nak panjang-panjang. So, dia flat tu Daun dia baring. Baring ke panggil ni? Terletak ke? I don't know. I don't know nak panggil apa. Dia dekat atas daun, atas, atas, atas air betul-betul. Dia bukannya emergent macam yang ini. Bunga dia je emergent. Ha, so, agak-agaknya kalau you kira ni how many species of aquatic plant dalam sini? Cukup you kira dengan I. Hmm, ada berapa species? 6 mungkin. 5. Lima. 5. Lima. Tuduk satu. Ni satu. Ya, betul. Satu. Satu. Okey. Ni. Ni depan tu. Ha, ah, Dua. 2. Lagi? Ha. Uh, Tahun kecil. Ha. Ha. 3. Lagi? Yang di antara lily pad. Ya. Ada segumpal belah kanan bawah tu. Ni? Ni? Ha, ah, yang tu. Eh, ni pokok mati. Oh, betul, betul, betul. Ha, oh, okey. Ni betul. Bukan ni, ni betul. Dua, tiga. One, two, three, four. Four. Lagi? Ya, belakang kanan tu, bro. Belakang sini. Five. Betul. Hmm. Lagi? Ni nampak tak? Ha. Tak nampak tu. Ha, Wah, you tak nampak. Tapi you nampak betul-betul kalau you tengok dia macam ada bunga. Oh, okay. ah ha. ha. five. Lagi? Ni. Alamak. ah ha. Six. One, two, three, four, five. Six eh? Banyak dah? One, two, three, four, five, Tujuh. six. Oh, seven. Seven. Ah, lakang. Hmm, lakang, oh, lakang, Sari. Lakang Sari. Lakang, gaya, sepen, ni belakang. Yeah, hmm, belakang tadi. ni sama. Ni. Ya juga. Ah, ya. Yeah. Ah, so jadi berapa? Tujuh. Lapan. Lapan. Kau betul tujuh? Aku tulis 8 Okay, lapan, apa apa lapan. lapan, lapan, lapan. Allah. Aduh. matematik. Matematik fail lah budak ni. Dua. Tiga. Empat. Ni pun sama dengan empat ni. Ini empat juga. Ini lima. Ini enam. Ini tujuh. Ini lapan. Okey. Boleh tahu kategori semua ni apa? Yang ini dah, dah betul lah you sebut. Ini betul lah you sebut tadi imagine. Yang ini? Ni. Nama empat dah apa? Ah, cepat ah. Floating. Ni imagine. Nombor dua, apa nombor dua? Nombor dua apa? Imagine. Imagine. Nombor tiga. Mana nombor tiga? Marginal. Oh, marginal. Nombor empat. Floating. Kan? Clothing. Nombor dua. Floating. Ah, nombor lima. Ini tak tahu ya. Ha floating. Nombor 6. Tak tahu juga. Imagine ke? Floating. floating ke? Hmm, floating. Nombor 7. Sama-sama. Floating. Ha floating. floating. Sama. Nombor 8. Ma. Imagine. Imagine. Ini you dah faham in terms of kategori. Belum lagi aku tanya nama spesies sebab you belum belajar rilek ha? Betul tak? Nama spesies belum tahu kan? Betul. Ah so in terms of kategori tu ah ha, dah faham. So bila kita pergi tadi kata kalau kita pergi tak ada pokok yang duduk-duduk kat tengah ni. Dia ada kat tepi ni saja because orang dah claim. So tuk, tak apalah lah kita record lah yang ada hanya adalah marginal. In terms of growth form, speciesnya, saya bagi sepintas lalu. Ni namanya water lily. Ini nempia naucheli, warna pink. Yang ini nempia naucheli ke nempia alba. ah ha, bukan naucheli, alba. So, yang nombor tiga ni adalah rumpai. Tak ingat nama lah. Sebab dia rumpai biasa-biasa je. So, yang ini adalah Keladi Bunting. Ikurnia Kerasipes. Yang ini adalah Luigia Ascendant. Yang dikatakan dia ada spongy flowers di warna putih. Yang ini adalah Utrilur, Utrigularia Giba. Okay, sebab dia ada bunga-bunga warna kuning. Dia floats. And then, yang ini juga Utrigularia Giba yang ini adalah uh, tumbuhan akuatik lah yang dikatakan marginal banyak rumpai. Sebenarnya dia ada uh, spesies yang ini giba always dia related. Kalau kita tengok in detail dia akan berkawan dengan uterikularia aurea. So ini biasanya dia berkawan dengan aurea. Kalau kita tengok detail lagi dalam sini ada satu lagi ni. Nampak tak? Eh? Nampak tak? Nampak? Hello, nampak tak? Saya na? tak nampak tak tahu lah oh, kawan-kawan yang lain. Ah, ni, ini adalah nama dia Elio. Dia adalah Majina juga. Nama dia Elio Karistalkis. Yang ni geng-geng boleh makan ni. Nah, so, this is one photograph ni. In terms of category, in terms of species, you akan ada Sembilan spesies dalam gambar yang stok yang Kak mana saya ambil ni? Di pengkalan nangka ke Kelantan. During that time, my final year student from Department of Biology buat research on nempia species. So, macam-macam nempia dia. Dia kaji warna purple, warna orange dan segala-galanya. So, this is uh, example of this species ada banyak lagi speciesnya yang study about the freshwater plant. Ini sikit je, ada banyak lagi saya tak masuk pula saja. So, uh, in terms of freshwaternya apa dia, marine speciesnya apa dia, seaweednya apa dia and then also mangrovenya apa dia. I just want to share with you tak banyak, sikit je. So, you tengok kat sini. Clear tak gambar? Mm, clear. Okay, this is how the Neptunia, the floating plants tadi looks like. So, bila you ambil gambar dalam you punya aktiviti yang setiap orang ada satu tumbuhan kan? Betul tak? Each of you ada tumbuhan. I want you to find information about your plants. Okay, about your plants. Sekarang ni saya keluar daripada sistem ini. iskat so i want you stop yang ini i want you to find information about your plan sekejap lagi ni saya akan share macam mana cara nak buat how you want to identify i tak suruh you pergi kerat dulu no i want you to find information from many sources cari saja from internet from the book from what so i want you to cari benda macam ni nampak tak bakal saya tulis sekarang maka saya share dengan you. Tengok ni. Nampak? You can see? Nampak, bro. Nampak, nampak. Okay. This is your activity pertama mengenali tumbuhan through online. But you have to find information, you dah ada semua ni, so you have to refer Number one, you kena find taxonomy of the species Or oh, the division, the phylum or division is depend on the plants Kita boleh panggil division, kita boleh panggil phylum So order, family, genus and species Number two status of the plant sama ada rare endangered ke apa ke find that one dekat mana nak find that one you have to find that one through IUCN red list or other boleh example kalau kita gunakan dalam alga base pun boleh yang boleh tapi jangan cari Wikipedia aku sapa nanti siapa pakai Wikipedia so dua yang ketiga type of plant if your species itu Which one eh? Your species tu, is it seaweed? Is it seagrass? Or mangrove? Or freshwater plant? If freshwater plants, you have to find either, ida kategori dia tu, sama ada floating, submerged, emergent and half marginal. Itu kena tahu. Satu. Kemudian, growth form. Masuk so, dia yeah, sebab you ambil banyak tumbuhan akuatik tadi fresh water growth form dia tadi kategori lah kategori of fresh water then it goes to the in detail morphology of vegetative parts so vegetative parts dia leaves stem rhizome and roots and reproductive parts for example flowers or inflorescence fruits and seed if your sample, your plants is aquatic fern, fern, mm -hmm. dia tidak tidak akan ada bunga. So you have to find their sporangia. You have to find their spore. How they looks like. Di manakah that spore tu berada? Example, kalau pokok fern, macam belakang, belakang-belakang uh, background, siapa nama ni? Muhammad apa entah? Yang ini usually dia punya spore bawah daun. Betul tak? But some the aquatic plants, dia tidak berada di bawah daun. Might be dia stay in their roots. Might be you can see, contoh, contoh eh, kalau you tengok, ada tumbuhan tu, fern tu, dia tidak ada bawah daun tapi dia gulung dalam daun. So ini daun dia, ini daun dia macam ni Bila dia proses nak melakukan uh, Pembiakan tadi Dia punya spore tu duduk kat sini Daun dia tak jadi macam ni Tapi sebaliknya dia gulung daun dia tu Dan jadi belipat macam tu Jadi bulat oh, So structure dia duduk dalam situ Mangrove pun ada macam tu Fern pun ada macam tu Ah uh, so this is i want you to find and then lastly you have to find users or utilization or important of the species. You tidak kalau you dah pilih Nempia pubescens you tak boleh bagi tahu cerita nelumbo punya kepentingan. I want you to find kepentingan atau importance dia boleh masuk dua. Satu important tu benda jahat, satu important tu benda baik. Itu maksud important. Kegunaan dia mungkin lembu makan. Mungkin dia sebagai water filter. So, you dah pilih species you tadi. Of course, eh, bila you cerita pasal division phylum genus, so you must know the Sino name. So, ini yang saya dah beri dengan you all semua. This is your species. So, each of you have one species so you have to find this one. benda ni saya tak suh hantar sekarang. this is your first activity. you have to submit before 13 April. bukan sekarang. 13, lambat lagi. that 13 April, I tak suka banyak-banyak. you only buat in A3 size. either you want to use portrait or landscape benda tu you kena summarize dia the all the information yang A to F itu in one page only in one page A3 size siapa buat more than one page tak ada markah tidak mengikut format I want you to think yang very very special macam mana nak menunjukkan benda ni only one page You can use figure and then tunjo. you can use ayat together with figure or anything. Boleh? Selalunya usually soalan permainan activity in the class I will ask again during the final. But I'm not ask you to use your computer lah. I ask you to draw by your handwriting. Hmm. So, itu dia caranya. Boleh? Any question about that one? So, bagaimanakah cara nak buat? So, dah ada benda ni kan? How you want to do it? Yang risau, soalan ni bakal saya letakkan dalam putra belas. Nota saya tak letak dalam putra belas lah. Saya sengaja supaya awak tulis. Biasa, ya, so, lecturer nakal always different with other people. Lecturer yang baik-baik je dia bagi semua dekat student dia. Saya tak baik mana. Saya, I want you. I know my student dapat 4 flat ke, 3 flat ke, berapa flat ke. I don't, I don't care, I don't mind. Yang penting you can apply your knowledge. You can use the knowledge. Kalau you hanya ada knowledge tapi tak boleh guna, sama je lah macam tak guna. My final year student sekarang buat dengan saya tengah pening tu. Saya kata siapa so you register dengan I sebab you tak tahu pun macam mana nak buat. Tanya A dia jawab B memang nak kena. So you look at here. Okay. Dia punya structure in detail. Yang ini you boleh find dalam dalam internet ke mana. This is the real one. I'm not copy all the photograph from the internet. This is I dengan Our project so I and my colleague conducted this research. So this is an example of Neptunia oleaceae. So just now you tengok Neptunia oleaceae ini dia. Nampak tak? This Neptunia oleaceae kan? Okay. Hmm. Look at in detail. This is rock saja. Kalau you nampak kat sini, bila kawan ni lukis, ini ada daun dia terbuka, betul? Dia open. Why? Dia ni adalah satu salah satu pokok yang pemalu. Sekali tengok macam mimosa pudika. But the mimosa pudika, pokok semalu, the color of the flower is a pink color. However, this one yellow in color. So, you tengok kat sini. This, dia ni ada perennial. Why? What is different between perennial and annual? Oh, saya tanya awak balik. Banyak soalan ni. Tahu tak what is the perennial What is the perennial? What is the annual? Sebelum saya nak pergi detail I have I have to ask you. Is it you understand perennial plants? Annual plants? Perennial plant live like more than 2 years. Oh, annual we just uh, live for one season. Okay. Ada tumbuhan itu kalau dia merujuk kepada tumbuhan di atas darat more than 2 years. That's why you call perennial. Kalau tumbuhan di dalam air dia tak mati pun Actually dia continuous Dia punya keyword dia Perennial plants Actually perennial aquatic plants Actually they continuously plant By using their Vegetative parts Betul tak? Okay Kalau annual plant Betul macam you kata Depends on their Life cycle Some plants 3 month Some plants 6 month Some plants 9 uh, month Dia Tumbuh flower, fruiting, disperse their then mati. So that one is a annual plant. So kalau kita tengok these perennial aquatic legumes with ascending or floating habit, habit dia ni. So kalau kita tengok dia punya leaf tadi, ni leaf adalah by pinet compound. And then dia ni pula all ke? No, opposite dekat setiap satu dia punya petiole. And then dia punya inflorescence, look at here, inflorescence dia spike, why spike? Sebab dia tidak ada pedicel. Betul tak? Dia hanya ada peduncle. Ah cuma dia peliknya that spike dia ni di atas saja. Kalau kecai bagi contoh, tadi duduk kat tepi sini, tepi sini, tepi sini, tepi sini, betul tak? Ya ini ujung ni saja. So On long peduncle with dimorphic flower. So, in terms of their punya structure, very special characteristic for this plant, they have spongy tissue covering internod. Internod to stem, lah. not and not, we are called internod. So, they are covering stems or internod. How the spongy tissue looks like when we do cross section, the plants, the stem. ni, you akan nampak di structure green in colour actually is the stem, yang ini tisunya yang ini adalah lakonepis, and then kemas spongy tissue, ni ni spongy tissue yang bulat-bulat, bengkak-bengkak ni uh, so this is dia punya structure of the very special parts and then, ini yang kita panggil pine, because of selai-selai tadi, this is pitio, this is a petiole petiolul ah ha, so structure yang dikatakan petiol tu adalah yang warna merah ini yang pegang sikit saja daun uh, leaflets tu ah ha, so itu yang dikatakan reddish petiolul and then kita ada petiolnya panjang di sini so kita ada uh, Kalau kita tengok in detail, tengok nampak macam bibir. Di sini, di sini, di sini, di sini, Okay, this is how the perfect flower looks like. Dia showing dia punya white sepalnya. Dia ni ada ni dia ada green petal yang ini. Kita ambil satu ni. Kan spike ni banyak. So, kita ambil satu saja. Yang warna kuning ni. Kita observe under microscope. Tengok betul-betul. Ini structure dia. Dia ada ten stamen dalam satu tu. Uh, so, and then yellow enter surrounded the, the piece till so this is a pistil ni dekat sini ni yellow ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 so how the one page saya guna a4 baru ni saya tak masuk lagi dia punya kepentingan whatever this is one page the special characteristic of the plant dia cover morphology parts of the leaf they cover parts of the stem they cover also dia punya inflorescence and also dia punya, macam mana rupa buah dia because of this spike tadi maka dia ada pedang curl and then dia ada pot, seat dia pula, kalau kita tengok, ini saya tak muat so saya kata, seat dia adalah dalam dalam dia punya sutur tadi kalau kita buka macam buah petai uh, this is how the seed looks like and then bila dia kita buat long terdina section of the seed this is how the endosperm and embryo or seed coat looks like Ayah ini in detail lah yang kita study macam mana kita tanam dia in the tank. Because kita boleh makan. So, dia become a vegetable. Dia kandung banyak nutrients. Saya boleh share pun dengan you paper. Banyak mana nutrient in the Neptunia oleh rahsia. So, kita hantar, kita makan, kita kaji diri kita sendiri and also plants. So, within week four, bila kita tanam dalam tangki, minggu keempat, I can harvest already. Dan saya bagi besar sikit, saya have within week 4 and week 5. Satu bulan je saya dah boleh jual this one. So during the study, this one, my PhD student ada duit lebih lah. Because of instead of people go to the pasar, beli sayuran this one. Because kita makan, masak lemak tadi. So dia tanam dalam tangki warna biru. Empat minggu, lima minggu, dia collect hasil. Saya beri modal, dia kutip hasil. Dia makan, duit tersebut. It's okay because kita tak ada duit, kita bagi jelah duit kat dia. So how? Kalau kita tengok kat sini, dia within 2 weeks dia dah jadi 50%. 3 weeks to so 75% of the cover and then week 4 to the 100% of the cover, the diversity of the plums. Nah tu, ini kalau kita tengok lagi in detail ini saya tak suruh awak buat. Saya cerita dengan awak macam mana nak mengenali struktur-struktur tersebut. So, within 30 days, I'm planting this one because I want to see how the structure, how the biology looks like by using their seeds and also by using vegetative parts. So, by using their seed, within 1 to 3 days, seed tu mm -hmm. jadi bengkak, swollen. Then, bila masuk ke day 4 until day 10, dia berlaku proses germinating seed. Uh, so, dia ambil masa 3 hingga 4 hari baru dia nak germinate. Then, prosesnya bila dia dah germinate, tadi depends lah. Depends pada germination, kalau germinate awal tu, maka dia akan jadi seed limpax sampai 13 hari. After seedling, dia become a juvenile plants bila proses dia 14 to 18 days and then vegetative part dia 19 hingga 20 hari tu dah banyak dah. Sebab apa? Dia dah boleh reproductive plant tu, dia dah boleh berbunga dah pada hari ke 21. Hingga ke, lah, ke hari 30 The very special Tadi kalau kita tengok daun dia Example eh Dia punya leaf if compound tapi because of they are species of dioecious, dia tumbuh, dia tak tumbuh terus compound leaf. Dia mula-mula, dia hanya ada dua leaf je. Ha, ini seedling dia. Dia ada dua leaf dia, kemudian barulah that cotyledon tu, dia dah tu, maka dia keluarlah compound leaf tu. sebiji-sebiji the compound leaf. Ha, this is an example Of the structure lah, number 4 ni, juvenile-nya, number 5 and number 6. Or when you use the vegetative parts, potong je dia, bilakah leaf bud tu muncul tumbuh pokok baru, daun baru, dua hari je after tanam. And then, last kali dia juga boleh sama je, boleh menghasilkan bahagian uh, vegetative and also reproductive adalah pada hari ke uh, uh, ni pada hari ke 16 15 kalau yang ni lambat sikit 20 lebih kalau yang ini within 15 days dia dah boleh produce reproductive bahagian. So, ini sekiranya kita study in detail. I'm not ask you to study in detail that one. I just want you to find ada morphological characteristic of the plants. So, Duduk diam-diam dalam bilik. Bila you find that one, information tu uh, ambil satu simpan dan you kena draw lah. Maksud saya you using A4 ni tidak boleh menggunakan lain-lain platform. I want you to use powerpoint. So when you use powerpoint, you have to submit dengan Iphone in terms of powerpoint. Size dia A3. Boleh? A3. Jangan buat apa AO. Siapa buat AO aku AO lah kosong lah markah. Boleh? Uh, Prof minimal form ni berapa? Minimal form. Okey bila A3 ni mini form kalau dekat sini supaya boleh nampak you boleh buat 14. 14. Ha. Hmm. Minimum. Yang lain ni bolehlah besar ikutlah keadaan. Kalau you jumpa benda tu tu dijadikan, macam contohlah kangkung. Ada lagu kan? Ada lagu eh? Kangkung. Ah, lagu kangkung. Kangkung. Oh, tu je. Dia digunakan sebagai mencari ilham untuk menulis lagu. Pak, tulis lagu kangkung. Lenggang, lenggang kangkung. Ah, So, satu. Might be plants tu dekat negara lain digunakan sebagai lambang coin dia. Kalau you tak ambil, you tak ambil pokok Neptunia apa you ada, ada yang ambil nelumbung nusifera, ada saya tak nak cerita ah. dekat negara Arab negara mana macam-macam dia gunakan that one. It's very important. Boleh? InsyaAllah. Ah, ada faham? Any question sebab habis dah. Hmm. Siapa tak ada kok soalan? Siapa tak ada soalan? Siapa ada soalan? Sebelum saya nak berhenti. Lista. Tidur eh? Oh, Lista tak ada. Kau tengok ah? Lista buka je ni. Ada ha. Ada soalan? Ada soalan? Faham semua? Tapi bila letak bunga je semua tak faham. Bila tanya soalan semua faham. Bila bagi soalan semua tak dapat jawab. Banjir air. Any question? Amak Samsudin duduk tepi tingkap mana? ano tu tu nang tu dia makan nasi dah lapar lapar Lapa. prof lapar kau kenapa ada kelas ke pagi tadi nak cendol ih benda yang paling tak sedap dalam dunia tu betul ha. betul ai tak minat cendol ai minum air tawar ai milo je nestle nice Then akan disambut dengan pelbagai soalan satu dua untuk individu yang mana-mana akan membantu untuk you dapat markah sama ada tujuh, lapan ataupun enam. Ataupun sepuluh. So far tak pernah lagi lah seorang hidup aku bagi markah penuh. Ha, tak pernah lagi lah seorang hidup aku bagi markah penuh kat orang. Kalau hodoh nak bagi penuh apa? lah? InsyaAllah kita buat yang terbaik hmm. Sebab pada saya is not important pun tu You dapat 80 pun cukup dah As long as you can use that knowledge tu Untuk akan datang ha, Itu yang penting Faham? Faham Umar? Oh, Umar tunjuk baju apa benda dalam bilik tu Umar tutup ah. Haa gitu Nampak baju dalam bilik tu buat apa? So kalau you dah tak ada soalan saya nak berhenti kat sini. Itu saja. So uh, if you have any question dalam you membuat A3 tadi, you buat assignment you tu, you boleh discuss dengan kawan-kawan you. You can discuss. You can discuss in the group, in the group kecil-kecil tu. You can discuss with the people. Why? Because of, uh, dia tak tiru you, you pun. Mana boleh Azlan nak tiru uh, Tak boleh. Sebab spesies banjir tak sama dengan spesies azlan. Kalau azlan tiru banjir dia guna spesies tu. Yang lain, automatically dapat markah kosong. But that structure tu totally different with uh, all of you. Uh, so that's why it's very important. Saya tengok fern pun dah saya tahu bentuk fern ni bentuk apa. Boleh? So that's all from me. See you on Wednesday, eh, Wednesday pula. See you on Friday about your practical. So, jangan lupa bawa juga tumbuhan you pada hari Jumaat tu. Ha, ah, kan herbarium. Herbarium you kan? Bawa and then you kena tunjuk dengan I macam mana you you arrange dia. Pakailah video ke mana-mana, you arrange you punya you buat herbarium tu. Then that species tu bila jumpa dengan saya itu adalah herbarium yang pertama yang you kena hantar dengan saya. Bila ada after 5 April itulah herbarium yang pertama you hantar dengan I. Yang you belajar sendiri without jumpa dengan saya you already preserve your sample. So bila you bawa you punya sampel hari Jumaat ni kita akan tengok. Kita akan tengok macam mana you buat. Kena show off lah, praktikal kan? Okay, that's all. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi Friday. Bye bye. Saya lah. keluar. Terima kasih, Terima kasih, bro. bro. Terima kasih, bro. Bro. Terima kasih, bro. Terima kasih, bro. Terima kasih, bro. Terima kasih, bro.